sir. Penipuan dalam talian dan penggodam data antara kegiatan jenayah cyber yang kian meruncing. Setiap tahun, Cyber Security Malaysia menerima ribuan aduan daripada pengguna berkaitan isu ini. Manakala syarikat perbankan seperti MBSB Berhad juga mengambil inisiatif bagi menjaga keselamatan data pengguna mereka daripada dicuri penggodam. Kemajuan teknologi di era dunia hujung jari jelas diambil kesempatan oleh segelintir individu untuk melakukan jenayah cyber. Menurut Ketua Jabatan Pasukan Tindak Balas Kecemasan Komputer Malaysia, MySert Cyber Security Malaysia, Megat Muazzam Abdul Muttalib, sejak Januari sehingga November 2019, pihaknya menerima hampir 10,000 kes jenayah cyber termasuk penipuan dalam talian dan penggodaman data. Modus operandi penipuan ni, dia akan mengenal pasti potensi mangsa-mangsa lah. Mungkin dia akan berlakon sebagai penguat kuasa, pihak bank dan sebagainya. Matlamat utamanya adalah untuk mendapatkan wang. Disebabkan online ni, dia borderless. Jadi, isu penipuan di talian ni memang semakin lama semakin meningkat. Mangsa kepada penjenayah alam maya boleh menyalurkan aduan menerusi talian, email atau aplikasi Cyber 999 yang dikelolakan oleh Cyber Security Malaysia. Mangsa juga boleh melaporkan kepada Cyber Security Malaysia melalui Pusat Bantuan Cyber 999 di mana pihak kami akan memberikan bantuan teknikal dalam mendapatkan bukti-bukti teknikal ataupun isu-isu yang berkaitan supaya mudah untuk mangsa berikan maklumat tersebut kepada pihak penguat kuasa untuk menjalankan siasatan susulan. MBSB Bank Berhad antara syarikat perbankan yang menitikberatkan keselamatan data pelanggan daripada dicuri penggodam. Menurut Ketua Pegawai Teknologinya, Risham Akasha Kamaruzaman, setakat ini tiada pelanggan MBSB Bank Berhad terjerat dalam perangkap penipuan jenayah cyber. Di MBSB Bank, kami juga menyediakan perkhidmatan seperti ini, dikenali sebagai MBSB Journey. Dan yang mungkin akan dijadikan sasaran oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Untuk transaksi secara online, pengguna mungkin diberi pautan laman web yang palsu, di mana pengguna akan dibawa ke laman web yang menyerupai laman perkhidmatan perbankan internet anda. Ini dinamakan phishing. Maklumat perbankan anda akan dimuat turun oleh pencuri identiti atau dikenali sebagai identity theft. Dengan maklumat seperti ini, pengguna mungkin akan menjadi mangsa untuk penipuan-penipuan lain seperti Macau scam dan sebagainya. Di MBSB Bank, kami memandang serius terhadap perkara ini dan sentiasa meningkatkan kesedaran dan mengingati kakitangan bank supaya berhati-hati apabila menangani laman web ataupun pautan email yang mencurigakan kerana ini boleh menjejaskan operasi syarikat. Kesedaran mengenai bahaya jenayah cyber turut diterapkan di laman web MBSB Bank Berhad agar ia boleh menjadi rujukan alternatif kepada para pelanggan. Setiap laman web kami, kami letak informasi untuk pelanggan, notis-notis yang berpatutan kepada pelanggan untuk memahami senario-senario yang membawa pengguna kepada jenayah cyber ni lah. Tahu you punya ikon apa akan keluar. Yeah. Selain itu, pihak MBSB Bank Berhad turut melancarkan kempen keselamatan dan kesedaran bersama Cyber Security Malaysia bagi mengekang kegiatan jenayah cyber. Kami berharap dengan kempen ini, masyarakat akan mengambil langkah berjaga-jaga untuk tidak menjadi mangsa jenayah cyber. Sekiranya sesuatu itu mencurigakan, hubungi pihak bank. Kesalahan jenayah cyber boleh disiasat mengikut Akta Jenayah Komputer 1997 memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun sebat dan denda jika sabit kesalahan. Saudara, niat memetik buah bertukar tragedi apabila